Selamat kembali semua. Hari ini kita nak bincang satu fasa sejarah yang agak penting lepas Perang Dunia Kedua. Kita akan tengok bab 4 ni, era peralihan kuasa British. Ada pasal BMA, Malayan Union yang kontroversi tu, lepas tu pasal Sarawak dan Sabah pula. Betul tu. Kita akan faham apa jadi lepas Jepun kalah, cabaran pentadbiran masa tu, reaksi orang tempatan, macam mana semua ni berlaku kan? Misi kita nak bagi anda semua gambaran jelas lah tentang zaman peralihan ni. Okey, jom kita mulakan dengan bab 4.1. British Military Administration atau BMA. Jadi, lepas Jepun serah kalah, September 1945, BMA ni ambil alih Tanah Melayu kan? Ya, betul. BMA masuk ambil alih sementara. Tugas utama diorang ni nak pulihkan keamanan, kestabilan, nak bagi rakyat percaya balik kat British. Tapi cabaran dia, besar sangat. Kena lucutkan senjata askar Jepun yang tinggal, nak bantras jenayah yang tiba-tiba naik mendadak. Lepas tu, masalah paling asas, makanan tak cukup, ubat tak ada, harga barang melambung tinggi gila, infrastruktur pun banyak rosak teruk akibat perang. Bunyi macam kerja yang mustahil je dalam masa singkat. Memang pun, boleh dikatakan usaha BMA ni tak berapa nak berjaya sepenuhnya lah. Dalam tempoh singkat dorang tadbir sampai Mac 1946 tu, keadaan sosio-ekonomi, keamanan masih lagi goyah. Jadi, kalau macam tu, kenapa BMA ni masih dianggap penting walaupun banyak kesukaran? Penting sebab ia tanda British dah kembali berkuasa. Ia jadi macam platform sementara sebelum British bawa masuk rancangan pentadbiran baru dorang, iaitu Malayan Union tu lah. Dan satu lagi, kegagalan BM ini sikit sebanyak macam buka mata orang tempatan yang British ni tak semestinya kebal atau cekap sangat pun. Ada kelemahan juga. Okey, faham. Itu membawa kita ke bab 4.2. Gagasan Malayan Union. Ni rancangan besar British lepas BMA kan? Apa sebenarnya bentuk pentadbiran Malayan Union ni yang diperkenalkan tahun 1946 tu? Okey, Malayan Union ni, dia satukan semua negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu, tambah Pulau Pinang dan Melaka sekali. Semua bawah satu pentadbiran pusat. Diketuai oleh seorang gubernur British. Tapi, Singapura pula, dorang asing kan? Tak termasuk dalam Malayan Union. Habis tu, macam mana dengan Raja-Raja Melayu? Apa jadi pada kuasa dorang? Ini isu besar dia. Kedaulatan Raja-Raja Melayu boleh kata terhakis lah. Kuasa dorang tinggal sikit je. Mereka jadi ahli dalam majlis Raja-Raja, tapi hanya boleh bincang pasal agama Islam dan adat istiadat je. Macam hilang kuasa politik sebenar dorang. Selain Raja-Raja, ada lagi satu isu besar. Pasal kerakyatan kan? Prinsip jus soli tu. Ya, betul. Kerakyatan diberi melalui prinsip jus soli. Maksudnya, sesiapa saja yang lahir kat Tanah Melayu atau Singapura, automatik dapat kerakyatan. Apakah implikasi utama jus soli ni pada masa tu? Kenapa ia jadi kontroversi besar? Implikasi dia besar, terutama untuk orang Melayu. Prinsip ni dilihat macam mengancam kedudukan istimewa orang Melayu sebab ia bagi hak kerakyatan sama rata kepada semua orang yang lahir kat sini, tak kira bangsa atau status imigran. Jadi ada kebimbangan lah yang hak dan masa depan orang Melayu akan tergugat. Status quo tu macam tergugat tiba-tiba. Tentulah ada reaksi kan? Jom kita masuk bab 4.3. Reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Union. Pengenalan MU ni tak diterima macam tu je kan? Mesti ada tentangan. Oh, memang. Tentangan dia hebat, sangat hebat. Terutama sekali daripada Raja-Raja Melayu dan orang Melayu sendirilah. Raja-Raja bantah sebab hilang kedaulatan dorang. Lepas tu, cara Sir Harold MacMichael dapatkan tanda tangan persetujuan tu pun dipertikaikan. Ada yang kata macam guna paksaan, ugutan sikit, tak telus lah kiranya. Orang Melayu pula macam mana? Orang Melayu, dorang betul-betul bangkit menentang. Ada demonstrasi besar-besaran di seluruh negara. Ada yang sampai berkabung pakai lilitan kain putih kat songkok tanda protes. Mereka tubuhkan Kongres Melayu dan kemuncak dia penubuhan UMNO pada Mei 1946. UMNO ditubuhkan khas untuk menentang Malayan Union secara lebih teratur dan bersatu. Semua ni sebab diorang risau pasal hak orang Melayu, masa depan dan kedaulatan Raja-Raja. Apakah bentuk bantahan paling simbolik oleh Raja-Raja Melayu masa tu? Yang paling diingati?
Rasanya tindakan paling simbolik ialah bila Raja-Raja Melayu ni sepakat boikot upacara pelantikan Gubernur Malayan Union yang pertama, Sir Edward Gen tu. Bila Raja-Raja boikot, ia tunjuk satu penentangan yang terbuka, bersatu padu, mesej dia jelas. Jelas sangat penentangan di Tanah Melayu. Sekarang kita ke Borneo pula. Bab 4.4. Penyerahan Sarawak kepada Kerajaan British. Kenapa pula Wynebrook, Raja Putih Sarawak tu, serahkan Sarawak kepada British pada tahun 1946? Wynebrook ni bagi beberapa alasan lah. Pertama, dia kata ada masalah keuangan yang teruk lepas Perang Dunia Kedua. Sarawak perlukan banyak duit untuk bangun semula. Kedua, dia sendiri dah tua dan dia rasa tak ada pengganti yang layak daripada keluarga Brooke tu. Dan ketiga, dia percaya British ada keupayaan yang lebih baik untuk bangunkan Sarawak. Jadi, dia serahkan Sarawak jadi tanah jajahan mahkota British. Adakah penyerahan ni diterima baik oleh semua orang di Sarawak? Macam mana penerimaan dia? Tak juga. Tak semudah tu. Penyerahan ni cetuskan reaksi yang berbeza-beza. Ada yang sokong, ada yang tentang. Yang menentang ni agak kuat juga sebenarnya. Kita akan tengok ni dalam bab seterusnya. Okey, jom kita lihat bab 4.5. Reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak. Macam mana reaksi diorang sebenarnya? Memang wujud gerakan anti penyerahan yang agak kuat. Golongan yang menentang ni kebanyakannya dipimpin oleh golongan pembesar Melayu tradisional macam Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah. Alasan utama dorang, tindakan Wynebrook tu langgar Perlembagaan 1941 Sarawak. Perlembagaan tu ada sebut pasal janji ke arah pemerintahan sendiri, bukan jadi tanah jajahan British. Mereka nak pulihkan balik pemerintahan dinasti Brooke atau sekurang-kurangnya bergerak ke arah berkerajaan sendiri. Macam mana diorang tunjuk bantahan tu? Macam-macam cara. Ada demonstrasi, ada hantar surat bantahan. Tapi yang paling drastik dan diingati ialah tindakan kaki tangan Kerajaan Melayu letak jawatan beramai-ramai. Ini sebagai respons kepada Pekeliling nombor 9 yang dikeluarkan British. Apa dia Pekeliling nombor 9 tu? Dan apa kesan dia? Amaran keras kepada kaki tangan kerajaan supaya jangan terlibat langsung dalam gerakan anti penyerahan. Kesannya, sebagai tanda protes terhadap larangan tu dan penyerahan Sarawak, seramai 409 orang kaki tangan Kerajaan Melayu letak jawatan serentak. Satu tindakan yang beranilah masa tu. Tapi, kena ingat juga, ada juga kumpulan di Sarawak yang menyokong penyerahan tu. Diorang percaya British boleh bawa kemajuan dan pembangunan. Jadi, masyarakat Sarawak terbahagi dua masa tu. Faham. Situasi yang kompleks juga di Sarawak. Sekarang kita beralih ke negeri jiran. Bab 4.6. Penyerahan Sabah kepada Kerajaan British. Sabah pun diserahkan kepada British dalam tahun yang sama, 1946. Apa pula sebabnya di Sabah? Okey, Sabah ni sebelum perang ditadbir oleh Syarikat Borneo Utara British, SBUB kan? Bukan Raja Brooke macam Sarawak. Lepas perang, keadaan Sabah ni teruk sangat. Kemusnahan akibat perang tu dahsyat, terutama kat bandar-bandar utama macam Sandakan, Jesselton, sekarang Kota Kinabalu. SBUB pula dorang hadapi masalah kewangan yang sangat serius. Syarikat tu dah tak mampu nak tanggung kos pembangunan semula Sabah yang perlukan belanja besar. Jadi, atas sebab keuangan dan ketidakupayaan nak bangunkan Sabah semula, SBUB pun ambil keputusan serahkan Sabah kepada kerajaan British. Sabah pun jadi tanah jajahan mahkota British. Jadi faktor utama penyerahan Sabah ni memang semata-mata sebab isu kewangan dan kemusnahan lepas perang ya? Ya, itulah faktor utama yang dinyatakan. Kemusnahan akibat perang tu memang teruk. Dan SBUB sebagai sebuah syarikat perniagaan tak ada kapasiti keuangan nak pulihkan Sabah. Penyerahan kepada British dilihat sebagai satu-satunya jalan. Okey, akhir sekali. Bab 4.7. Reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sabah. Macam mana pula reaksi orang Sabah? Adakah sama macam di Sarawak atau Tanah Melayu? Ini yang menarik. Reaksi kat Sabah ni agak berbeza. Berbanding dengan Tanah Melayu dan Sarawak, penentangan di Sabah boleh kata tak begitu menonjol lah. Tak ada gerakan anti penyerahan yang besar atau tersusun macam kat tempat lain. Kenapa pula reaksi di Sabah berbeza macam tu? Ada beberapa kemungkinan lah.
Pertama, mungkin sebab tahap kemusnahan yang lebih teruk kat Sabah lepas perang tu. Jadi fokus utama penduduk lebih kepada isu sosioekonomi, nak bina hidup balik, nak cari makan. Isu pembangunan semula jadi keutamaan nombor satu. Kedua, penyerahan kepada British ni mungkin dilihat oleh sesetengah pihak kat sana sebagai satu peluang. Peluang untuk pemulihan yang lebih cepat, peluang untuk pembangunan, peluang pekerjaan yang dijanjikan oleh British. Struktur politik dan sosial kat Sabah masa tu pun mungkin berbeza sikit berbanding Sarawak dan Tanah Melayu. Jadi kurang platform untuk tentangan politik berskala besar macam tu. Nampaknya lebih pragmatik lah pendekatan dorang. Wah, menarik perbezaan tu. Jadi secara keseluruhannya, bab 4 ni tunjuk satu era yang sangat dinamik ya lepas perang. Kita nampak BMA cuba stabilkan keadaan, tapi banyak cabaran. Lepas tu Malayan Union yang cetuskan bantahan besar-besaran di Tanah Melayu pasal kedaulatan dan kerakyatan. Dan kat Borneo pula, Sarawak dan Sabah jadi tanah jajahan British tapi dengan reaksi tempatan yang sangat berbeza. Sarawak ada tentangan kuat, Sabah pula lebih senyap. Betul tu. Peristiwa-peristiwa dalam bab 4 ni jelas tunjukkan macam mana dinamika politik berubah. Kebangkitan kesedaran kebangsaan, walaupun dalam bentuk yang berbeza-beza, muncul bila berdepan dengan kuasa penjajah yang cuba susun semula pentadbiran ikut acuan dorang. Cara masyarakat tempatan bertindak balas, menentang ke, menyokong ke atau fokus pada isu lain, semua ni penting dalam membentuk landscape politik negara kita. Dan perbezaan pengalaman antara Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah dalam tempoh kritikal ni pun jadi asas penting untuk kita faham konteks pembentukan Malaysia nanti. Terima kasih banyak atas kupasan yang mendalam tu. Banyak yang kita belajar hari ini. Jumpa lagi lain kali.